Untuk hari ketiga berturut-turut, kes jangkitan COVID-19 dalam negara menunjukkan pengurangan. 17,236 kes baru COVID-19 dilaporkan di seluruh negara dalam tempoh 24 jam sehingga 12:30 hari tadi berbanding 18,688 semalam. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menerusi hantaran di media sosialnya memaklumkan 6 negeri merekodkan pertambahan kes harian 4 angka. Selangor kekal negeri mencatat kes harian tertinggi sebanyak 5,740 kes, diikuti Kuala Lumpur 1,567 kes, Kedah 1,328 kes, Sabah 1,247 kes, Johor 1,232 kes dan Negeri Sembilan 1,215. Perak, Kelantan dan Pulau Pinang merekodkan lebih 900 kes. Manakala Melaka, Terengganu, Sarawak dan Pahang mencatatkan antara 300 hingga 600 kes baharu. Putrajaya dengan 66 kes baharu diikuti Perlis 22 kes dan Labuan 8 kes kekal sebagai negeri yang mencatat kes baharu harian yang rendah.